Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali kita pada minggu yang keempat ini. Okey. Untuk hari ini pelajaran matematik. Okey, kamu boleh buka muka surat 51. Okey. Dan sila baca arahan yang telah diberikan. Warnakan mengikut nombor. Okey, warnakan mengikut nombor. Okey, dalam petak ni terdapat gambar buah-buahan. Okey, kamu dikehendaki mewarnakan mengikut nombor. Okey, contoh nombor 1. Nombor 1 ni warna purple atau ungu. Nombor 2 warna green atau hijau. Nombor 3 warna orange. Nombor 4 warna yellow atau kuning. Nombor 5 warna white atau putih. Okey, tengok contoh. Start tunjukkan. Okey, untuk nombor 1 warna purple. Okey, ustaz akan warnakan dengan warna purple atau ungu. Okey, kamu cuba perhatikan warna cantik-cantik. Warna cantik-cantik. Okey. Okey, kemudian nombor 2 ni warna green, hijau. Okey, warna hijau ni untuk tangkai. Okey, kalau dah cantik. Okey. Okey, selepas selesai mewarnakan semua gambar-gambar buah-buahan ni. Okey, kamu boleh tunjukkan kepada ustaz melalui WhatsApp. Okey. Sekian sahaja daripada ustaz untuk hari ini. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.